Resepi nasi Arab ni menggunakan Thermomix sangat mudah sebabnya kita kalau biasa kita tumis bahan-bahan, kita kena tunggu minyak dia panas dulu kan. Tapi menggunakan Thermomix ni kita boleh lego je sekali harum. Sini. Oh, situ. Oh, okey. Teman jadi. Okey, ha, kita tengok. Ha. Kita campak aja. Ha. Itu tak perlu timbang ke, Kak Nis? Ha, tak perlu timbang eh. Ke sudu minyak sapi. Ha, lebih kurang 3 sudu minyak sapi. Lepas tu bawang Holland yang digadu, halia dan juga bawang putih yang di blend lah. Okey, bawang Holland, bawang putih, halia, biasalah. Tiga sekawan. Mula-mula kayu manis dengan lada. Kepala. Cinnamon eh? Kepala jaman. Lada kan? Wah, pala. Okey. Jangan. Okay, so Thermomix ni ada 3 function ni. Kita boleh set masa untuk menumis 5 minit. Lepas tu suhu untuk menumis 120 darjah Celsius. Okay, dan kita reverse blade speed 1. So kita tinggal je lah. Kita tinggal je. Kalau kita tumis atas dapur biasa, tak dapat dah. Tunggu dan kita sentiasa kacau. Betul. Api dapur tu kita kena jagalah. Kalau tak hangit. Dia akan jadi hangit kan. So masa ni dalam masa 5 minit ni kita boleh tinggal. Kita basuh pinggan ke, pergi sikat kain ke. Tak perlu risaulah sebabnya kalau kata lebih daripada 5 minit pun kita tinggal, dia akan auto off. Tak perlu risau dia ni terhangit ke atau lebih masak. Sebab kita dah setting suhu tu 120 darjah Celsius. Suhu yang sesuai untuk menumis ialah 120 darjah Celsius. Jadi kalau kita masak atas dapur atas dengan kuali, boleh tak kita nak anggarkan suhu tu? Boleh ke kita nak adjust suhu dia tu? Tak boleh kan? So kalau dengan Thermomix, kau tinggal je. Campak. Lepas tu buatlah kerja lain sekejap.